Assalamualaikum semua. Selamat malam. Selamat buka. Walaupun dah berbuka, selamat buka lagi sekali. Welcome to YouTube channel Hazim Sazali. Senam untuk sihat. Sado itu bonus. So, our topic kita today is protein. Okay. Bila kena ambil protein? Berapa scoop, berapa ml air kena ambil? Lepas tu, berapa banyak kali sehari kena ambil protein? Kalau tak main gym, sehari tu rest day kena ambil protein ke? So, ini topik kita is protein. Okay, sekarang saya akan tunjukkan antara contoh protein lah. Macam kita tahu, protein ada dua beza. Satu kita ada protein whey. Satu lagi kita ada protein. Sekejap. Kita ada protein mass, okay? Whey dan mass. Ada dua je protein. Macam sebelum ni saya ada buat video protein ke, boleh tengok apa beza protein whey dengan protein mass. Okay, so bukan ni je lah. Protein ada banyak brand. Tapi nak tahu dia ada tulis mass lah. Dengan yang whey, whey lah. Kita ada banyak sangat brand. Ada yang kata macam nak tahu protein tu bagus tak? Sekarang protein ada banyak brand yang bagus. And so, ada yang dah siap BCA, creatine tu kat kena pandai pilih sendiri. And ada juga protein yang macam tak kena dekat badan seorang tu. Dia boleh jadi macam, kalau dia minum protein tu boleh sakit perut, badan tak sedap, perut tak sedap. So kena pandai pilih protein lah. Kena beli banyak-banyak brand. Bukan beli banyak-banyak brand, kena try-try lah. Cuba satu-satu brand kan. Kalau tak kena, try ni. So far inilah yang paling okey kot saya pakai sama ni. Ada je yang okey macam Mass Fusion dekat apa ni, Muzzlemania. Lepas tu Whey Depot. Okay, selain daripada Whey ni. Okay, so protein kita sekarang cakap pasal apa? Berapa kali kita ambil, kena ambil protein? Okay, so kalau macam selalunya, kalau macam dalam direction ni, protein ni kot, tak salah saya dia ada tulis berapa lah. Dia sehari kena ambil 6 scoop kot. 6 scoop bersamaan berapa banyak tu ml. Tapi macam saya selalu guna, saya selalu ambil 2 scoop je. Tak pernah ikut dia punya direction protein lah. Kalau selalu memang beli apa-apa brand protein pun, saya akan ambil 2 scoop dengan air 400 ml hingga 450 ml. Okay, so sekarang kita akan buat protein lah. Untuk nak dapatkan whey ataupun mass ni, boleh DM kat IG saya, Hazim Underscore Sazali. So jom kita buat protein. Okay, so selalunya protein ni yang bagusnya minum selepas kita workout lah. Sebab lepas kita workout tu muscle dah kembang, baru minum protein lah. Ada yang tanya boleh ke minum sebelum? Boleh je, tak ada masalah. Sebelum tidur pun boleh je, tak ada masalah. So selalunya saya buat air 400 ml. Saya letak air dulu, baru letak protein. Tapi kali ni saya buat satu scoop pun sebab tak workout pun tadi. Tadi dah minum dah. So saya buat satu scoop bersamaan 200 ml. 200 ml, okay. Jap. Sekejap. Lambat sikit loading. Alright. Okay, so dalam bekas kecil ni protein ni lah sebenarnya. Sebab protein ni dia ketat sikit nak buka. So saya buka, letak dan transfer dalam ni. So senang nak buat. So air kita dah letak 200 ml. Then ini scoop dia. So kepada siapa yang tak tahu, ada yang tanya, Zim, protein ni scoop dia nak beli kat mana? Okay. Protein ni sebenarnya setiap protein, setiap satu bag protein ni ataupun apa-apa brand memang dah ada scoop lah kat dalam dia, dah siap-siap. So tak payah nak beli asing-asing lah. Okay. So dalam, okay, cukup lah, satu scoop, okay. Satu scoop, air 200 ml. So ingat lah, scoop dia dah memang ada dalam protein. So tak payah tanya lagi lah. So harap tak ada yang komen lah lepas ni scoop dia ada kat mana. Ataupun komen-komen yang saya dah jawab soalan dia dalam video ni, okay. Right, so dah tertutup. Ketat ni. So shake dia, shake you all. Okay. So shake dia lah lama sikit, dia dah larut. Okay, dah shake, kita biarkan dia je dalam 1 minit, then minum. Kita minum 15 minit lepas workout ni, dah habis workout 15 minit, then baru minum protein lah. Then ada yang tanya juga, okay Zim, betul ke kalau tak apa ni, tak minum protein badan tak naik? Lepas tu, nama lain daripada protein ni orang yang macam baru nak main gym dia akan panggil susu. Azim, betul kalau tak minum susu ni badan tak boleh naik? Sebenarnya salah lah benda tu. Sebab bila badan nak besar ni, macam saya beritahu kat video sebelum ni, video apa? Tiang ke badan lampu? Video mana lah? Badan suara nak besar. Okay, ada saya beritahu. Nak naik masa sebenarnya bukan... Nak naik masa sebenarnya bukan kena... Bukan kat protein. Protein ni sampingan je. Nak naik muscle betul sebenarnya, kita punya pemakanan kita. Kena makan banyak dan baru naik muscle lah. Okay. So protein ni bukan penyebab badan nak apa ni. Kalau
Contoh kalau ada orang kata, kalau minum protein badan boleh besar? Tak boleh. Sebenarnya kena makan kita dari segi pemakanan kita baru boleh besar. Protein ni sampingan je sebenarnya. Untuk penambahan protein lah, penambahan protein. Dalam ikan ayam pun ada protein juga. Okay, so kalau protein yang solid food, solid food lagi lagi apa? Lagi lagi apa? Solid food lagi apa guys? Lagi pack. Apa pack? Pack. Apa pack? Solid food lagi bagus lah daripada kalau antara boleh buat pilihan kan. Solid food atau protein, solid food lagi bagus lah sebab dia punya ayam, kalau isi ayam tu lagi solid. So ini untuk sampingan je, okay. So pastikan pemakanan cukup, barulah protein cukup, barulah boleh naik badan. Kalau minum protein tapi makan sehari dua kali je memang tak naik badan, okay. Protein ni sampingan, lain sekali. Protein ni hanya sampingan. Okay, so dah minum, dah bancuh apa semua. Bismillah. Woo! Flavor dia sedap, coklat, okay. Kalau yang macam ni, whey ni ada flavor kopi dengan coklat, boleh dapatkan lah. So ini protein ni bukan tomcat eh. Yang ni tomcat. Okay, ni tomcat. Ni protein. Jangan hampa pergi kedai hardware pula minta protein eh. Okay, protein dekat kedai protein lah ataupun dekat online banyak. Yang dapatkan mess ni dengan whey ni boleh DM saya lah. Dekat IG eh, kat komen saya tak layan sangat. Kat IG, DM kat IG saya, Hazim Ali Skozali. So itulah perkongsian daripada saya about protein, okay. So harap dapat membantu sangat, boleh share kat siapa-siapa yang nak beli protein tu. Jangan lupa subscribe, okay. Subscribe tu cuma, tak kena bayar RM1, RM2 pun. Apa dia? Apa dia? Botol air tu gali kan? Oh, botol air lagi kan? Okay. Apa dia? Okay. So kepada siapa yang nak dapatkan protein ni, boleh DM kat IG saya. Ingat, nak tahu apa beza whey dengan protein, whey dengan mass protein, boleh tengok video saya sebelum ni, beza whey dengan mass protein. Video yang ketiga ke empat, video antara awal-awal ke saya post, itu beza dia, boleh tengok. Okay, so nak dapatkan boleh DM kat IG saya, insyaAllah. Boleh share video ni semua untuk kepada siapa yang tak tahu apa protein tu untuk apa, bila kena minum apa semua, boleh share. InsyaAllah kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Jangan lupa like, share and subscribe, okay. Apa lagi bis? Ada apa lagi? Comment. Like, share, subscribe, komen and share video ni lah. Semoga manfaat untuk semua orang. Assalamualaikum and selamat malam.